Setiap pelanggan yang berbelanja di mana-mana pusat beli belah Aeon di seluruh negara berpeluang memiliki pelbagai peralatan memasak dengan harga mampu milik menerusi program Star Reward Chef Wan Neo Flam. Ketua Pegawai Dagangan dan Pemasaran Aeon, Lo Ngai Yuen berkata, melalui program ini, Aeon Star Rewards memberi kemudahan kepada pengguna mendapatkan 8 peralatan memasak berkualiti dengan harga mampu milik. Katanya setiap perbelanjaan sebanyak RM30 di Aeon secara fizikal. Pelanggan diberi 1 keping stem untuk bukan ahli dan 2 keping stem untuk ahli Aeon, manakala pembelian menerusi aplikasi iAeon pula akan menerima e-stem. Beliau berkata demikian dalam sidang media di majlis pelancaran program berkenaan yang dihadiri Chef Selebriti Datuk Rizwan Ismail atau Chef Wan di Aeon Mall Shah Alam Seksyen 13 pada malam Sabtu. Lo berkata program Aeon Star Rewards memperkenalkan Neo Flam kerana ia satu jenama peralatan memasak berkualiti tinggi. Supaya anda boleh membeli belah dan kemudian boleh mendapatkan peralatan yang mudah, senang.